Melaka mengambil inisiatif dalam usaha mengurangkan 40% pelepasan karbon pada masa hadapan. Bandar Raya Bersejarah itu mewujudkan zon bebas kereta Melaka MCFZ di sepanjang 15 km kawasan warisan Bandar Hilir. Ketua Menteri Dato Sri Idris Harun berkata inisiatif Kerajaan Negeri Melaka itu diadakan secara bulanan pada setiap Ahad, minggu pertama dan ketiga bermula hari ini. Ia bertujuan menggalakkan gaya hidup sihat di kalangan rakyat sejajar visi Kerajaan Negeri menjadikan Melaka sebagai bandar teknologi hijau menjelang 2020. Jadi mungkin ada pihak yang mengatakan ini seremonial. Ya, benar, tetapi ia lebih kepada memberi kesedaran kepada masyarakat bahawa kita mesti mulakan ianya sekarang. Sekurang-kurangnya mungkin dalam satu tahun beberapa kali kita menggalakkan komponen rakyat Negeri Melaka ini supaya menggunakan kenderaan yang tidak menyumbang kepada peratusan karbon di dalam udara kasa kita. Beliau menjelaskannya kepada media selepas merasmikan program MCFZ di perkarangan Menara Taming Sari Melaka, Bandar Hilir. Pada program itu, beliau melepaskan hampir 500 peserta program kayuhan berbasikal, anjuran Melaka Taming Sari Berhad dan kumpulan Melaka Berhad.